Cậu nhớ được một con trong văn dòng. Văn dòng is the mirror. Itu tercetus itu. Iyalah. Itu pun makan. Anak dia bawa tu anak dia. Tak makan. Tuan Bahid. Tuan Bahid. Ya, sedap yang makan. Ui, panjangnya kacang dia. Panjang kacang dia. Ui, anak-anak dia dah kenyang lah. Jadi dia tu, anak dia boleh lepas menyusu. Tinggal mak dia lapar. Makan. Sedapnya, Bahid. Sedap Rohit. Makan. Krom kub, krom kub bunyi. Sedap ni dia makan. Kerap-kerap-kerap. No, anak tidur. Dah kenyang boleh pergi nyusu. Maknya boleh lepas pergi nyusu lapar. Tengok si mak. Dia pun lapar.